Good morning. It's Sunday morning. Hari ni plan nak keluar breakfast dengan Akila. So ajak dia macam keluar makan pagi-pagi. It's 7 in the morning, rasa macam okay lah. Kita nak breakfast pagi kan. So, let's see kita pergi kedai mana. Hari ni I nak breakfast with my little sister. Jadi tetapkan roti telur for my husband. Hello! My sister is here. Daily vlog. Ah, Kila nak cakap something. Good morning. Ni cerita pasal sandal putus. Putus pergi beli rasa. Putus dekat onsen, kata kat bawah. Putus naik tiket satu, ada cotton on. Kila cakap lama, dia mau pergi brand split. Sebab brand split kan macam harga murah sikit. And then, kata lah banyak pilihan. So pun pergilah cotton on. So tengok ada sale 45. So pergi lah tengok sebab Kila teringin. Teringin juga nak pakai macam berkat ni. Lepas tu, thank you. Lepas tu, dah try. Ada dua, satu yang jenis macam yang cork ni kan, dengan rubber. Bentuk rubber kan, tapi rubber tu macam keras. So macam pakai lah yang ni. Walaupun macam okay, finally dapat lah. So macam tu saja. Betul pakai tak ketat kan pula. Bising. Eh, betul kan saya beli. Habis semua, habis sedap. Okay, kita dah habis makan. Dibungkus untuk husband saya. Ni untuk Mami dan Abah. Sedap. Kedai dia sedap, serius. Dia macam apa yang I pernah makan dekat Larkin Johor. So, boleh lah. Dia memang cawangan dia katanya. Cawangan Larkin Bomber JB. Kenyang. Kita orang underestimate dia punya serving. Ingatkan makan kacang pun tu tak kenyang. Seseorang satu tambah satu lagi lauk. Aku tambah mie rebus. Akila tambah apa tadi nama? Lontong kering. By the time makan mie rebus lontong kering tu aku dah kenyang. Tapi sedap. So bolehlah datang sini makan. Okay, my sister nak pergi tu. JBR Bandar. Tapi bila sampai pintu ni tutup. Okay, nampak tak? So tengok dekat apa? Google dia kata buka pukul 10. Sekarang dah pukul 10:04. Jadi bila pagar tu nak buka? Okay, kita nak tunjuk Akila contoh bila pakai mikrofon bunyi dia macam mana. Okay. Ni without any microphone. Sabar. Mana kan mana aku? Macam. Ambil. This is the microphone. Tu bekas dia je lah. Okay, this is. Dah connected. Dia betul. Hello. Testing 1 2 3. Wah. Okay, dah pukul 10:07. Okay, pintu dia dah buka. Pintu dia dah buka. Let's go. Lah, everybody's waking up early untuk pergi bandar. Yang kita kan, macam kita juga lah. Sambil teruli. Dah. Kita bukan lagi grocery, lagi bandar. Apa? Blouse. Lah, aku tak tekan ke? Okay. Tangkapan pertama. I have a black blouse. Akila dia nak cari all black punya outfit today. And she loves thrifting. Dia je pandai thrifting dan pandai cari barang. Cari baju. Yeah. So there's one spot, the best spot dalam JBR Bandar ni. This one. Dia dah settle, try all dia punya baju. Now is my turn. Planning dia biasa lah.
planning dia, dia je nak beli baju. Tapi itulah, kakak dia pun kena lah try kan. Try je lah, tak tahu lah beli ke tak lagi. Ini better. Better sikit lah. Macam better sikit. Better sebab tadi nampak besar lagi. What? Is it 44? Ni mana? Elastic jeans. Oh, yang ni pun macam okay. Nah, better daripada yang the first one. Blouse like this one. Betul. Doesn't look weird, eh? Tak. Sudah. Nampak macam okay? Okay. Okay, how about for me? Outerwear? No. Cuba bawahkan satu. Bawahkan satu? Bawahkan satu. Kamu lipat berapa ni? Tiga. Tiga. Oh. For this, kena bawahkan satu. Sebab dia pendek. Dia macam terlampau tinggi tadi. Oh. Yo, thank you my fashion guru. Akilah RM15. Aku punya RM15. Sorry. Akilah ni 55. Dia ada abaya. Ai 15 campur RM2 air. Dah. Habis. Okey. Bye. Breakfast je lah balik aku 1:30. Pukul 2 lah. Bye akak. Bye. Bye. Look at the lights. It's like you have stars on top of your head.